Syaz, mostly semua lelaki yang I jumpa, semua rakus. Kan, lelaki zaman sekarang tak boleh relax tu. I rasa kita kena lebih hati-hati. Okay, take care yourself. You too, babe. Oh my god, I have to go. I dah lambat. So, nanti kita jumpa di kelas, okay? Okay, bye. Alright, see you later. Bye, yeah. Okay, you too. Sudah bingkau patah ditekan. Ini kan pula hati.